Speaker untuklah memintalah bahawa Dewan Rakyat diusulkan untuk membahas tindak laku timbalan Perdana Menteri yang membocorkan data-data kad pengenalan Tun Dr. Mahathir dalam satu mesyuarat UMNO Telanjaya pada hari Ahad yang lalu. Dan hari ini pagi tadi saya terima sepucuk surat balasan daripada Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandika yang menyatakan bahawa usul saya telah ditolak kerana beliau menyatakan bahawa ini sama ada tindak laku timbalan Perdana Menteri ada berlaku pelanggaran atau tidak adalah diputuskan oleh mahkamah dan atau pihak pendakwa raya. Dan selain itu, beliau difahamkan bahawa pihak berwajib sedang meneliti dan menyiasat perkara yang dibangkitkan. Oleh yang demikian, Tan Sri Pandika menolak usul saya dalam kamar. Ini adalah surat balasan saya yang saya terima daripada Tan Sri Pandika. Tetapi saya di sini dengan segala kehormatan, with due respect, saya tidak setuju dengan keputusan dan juga alasan-alasan yang telah dibagi oleh Tan Sri Pandika. Kerana saya nak bangkitkan satu contoh di mana usus terkembang telah dibenarkan pada tahun 2016, iaitu tahun yang lalu. Pada 2016 bulan Mac, satu usul di bawah Peraturan 18.1 telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kuantan YB Fuzia. Kerana pada masa itu sebuah rumah perlindungan kanak-kanak di Kuantan telah ada berita yang menyatakan bahawa kanak-kanak di sana yang seramai 162 kanak-kanak telah diabaikan. Jadi ada unsur penganiayaan berlaku di dalam rumah perlindungan kanak-kanak tersebut. Kalau dakwaan ini adalah benar, maksudnya ini adalah satu perkara untuk pihak polis dan juga pendakwa raya untuk menjalankan siasatan. Walaupun begitu, walaupun pada masa itu Kementerian Pembangunan Wanita Masyarakat dan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat juga sedang menjalankan siasatan, tetapi Tan Sri Pandika sendiri yang mengizinkan usul itu dibawa dan dibahas di dalam parlimen, di dalam Dewan Rakyat. Jadi dalam pandangan saya, sama ada ini adalah ada berlaku pelanggaran dengan undang-undang, walaupun betul dia haruslah diputuskan oleh mahkamah ataupun pihak pendakwa raya, tetapi itu tidak bermaksud bahawa Dewan Rakyat kita tak boleh bahas isu ini. Kerana pernah ada contoh ataupun presiden di mana walaupun siasatan sedang dijalan, sama ada kanak-kanak di sana memang telah diteraniaya, haruslah diputuskan oleh mahkamah dan juga pendakwa raya, tetapi Tan Sri Pandika sendiri mengizinkan usul tersebut dibahas. Jadi di sini saya juga nak mengemukakan bahawa selain daripada Personal Data Protection Act, saya nak buat rujukan kepada National Registration Regulations 1990, which I have already print out a copy for you. I only print out the relevant section. You can find out the whole regulations on the internet as well. I would like to refer to Regulation 20, publication of information derived from the registry. The DG may, at his discretion, cause to be published any information derived from the registry. And Regulation 25(1)(k) says that any person who, being a public officer, save in the public interest and with the permission of the DG or for the purpose of criminal proceedings, publish or communicates any person, any information contained in the register or any book or record made under or for the purpose of carrying out the provision of these regulations shall be guilty of an offence against these regulations and shall be liable on conviction to imprisonment for a term not exceeding 3 years or a fine not exceeding 20,000. Jadi dalam pandangan saya sebenarnya tindak laku timbalan Perdana Menteri telah melanggar peraturan 20 dan juga 25 dalam National Registration Regulation 1990. Because first of all, hanya DG yang boleh publish
informasi-informasi yang di bawah national registration. Dan kedua, yang hanya boleh dilakukan untuklah public interest and also ataupun untuklah criminal proceedings. Tetapi di sini saya nak tanya, apabila Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid beliau membocorkan informasi yang terkandung dalam IC kad pengenalan Tun Dr. Mahathir, there is no public interest involved. And that is definitely not a criminal proceeding. Jadi dalam pandangan saya, Timbalan Perdana Menteri kita telah dengan jelasnya telah abuse kuasa dia dan juga telah melanggar peraturan-peraturan di bawah National Registration Regulations. And therefore, I think our police need to give perlu menjalankan satu siasatan yang terperinci, bukan sahaja di bawah Personal Data Protection Act, tetapi juga di bawah National Registration Regulations. Saya faham bahawa Timbalan Menteri Dalam Negeri YB Nur Jazlan beliau ada nyatakan bahawa maklumat-maklumat dalam IC itu adalah publicly available. I would like to say he is wrong. Benar, kita boleh buat IC search di Jabatan Perdana Menteri. Di Jabatan Pendaftaran Negara. Tetapi apa yang kita boleh dapat melalui IC search ini? First of all, we can only get it through a lawyer. Meaning a lawyer need to convince on the behalf of their client, need to convince a legal proceeding against someone else, and therefore they need to carry this letter from the firma from the law firm to actually go and do extractions. And secondly, what we can get from IC search is the latest information. Meaning, nama lama 20 years ago, 30 years ago, you cannot get it through IC search. So kalau memang betul lah bahawa nama lama Tun Dr. Mahathir lama 50 tahun dahulu memang adalah bukanlah Mahathir bin Mohamad, tetapi adalah Mahathir anak lelaki Iskandar Kuti. Kalau itu adalah betul, that is not something that you can get through IC search, because IC search pencarian di JPN, you hanya boleh dapat informasi terbaru punya. Alamat dahulu ataupun nama dalam IC dahulu you tak boleh dapat punya. Therefore, I think Nur Jazlan is wrong in this respect when he says that it's not wrong for his boss Datuk Seri Zahid to disclose the information on an old IC of Tun Dr. Mahathir. And therefore, I don't think that Nur Jazlan is correct in this respect, and I feel sorry that Tan Sri Speaker rejected my motion, because now I think it really raised the issue as to whether Zahid he has abused his power as Home Minister, abused his power and to disclose personal information to the public, which to me is not only unethical, but it is clearly an abuse of power, and therefore that is definitely our public concerns. Any questions? Ada soalan tak?